the sea creatures in their places. Pink. Red. Orange. Red. Gray. Violet. Yippee! Gray. Brown. Orange. Done! Yellow. Brown. Violet. Good job! Orange. Red. Black. White. Gray. Blue. Orange. Brown. Black. Keep going. Gray. Black. Pink. Red. Orange. Pink. You're doing a great job. Black. Violet. Yellow. That's it! Brown. Yellow. Orange. Keep it up. Brown. Gray. Green. Pink. Brown. Yellow. Red. Green. Blue. Black. Pink.
brown.